بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمع سما بيت دعاء. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، إني أعهد إليك في هذه الحياة أني أشهد أنه لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تباعدني عن الخير وتقربني من الشر، وإني لا أثق إلا برحمتك، فاجعل لي عندك عهدا توفينيه يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. آمين. الحمد لله، syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana Allah Subhanahu wa ta'ala bagi untuk kita sihat dan afiah dan apa ni kekuatan untuk kita mai hari ini. Alhamdulillah, kita sudah sampai untuk hadis yang tiga, kan? Hadis yang dua sudah habis, kan? Kita nak masuk untuk hadis yang tiga. Hadis yang tiga daripada buku Al-Shama'il, bab yang pertama, babu ma jaa fi khalqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala mencipta baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bihi ilaihi qala hadathana Muhammad ibn Bashar يعني العبدري، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه، عليه حلة حمراء ما رأيت شيئا قط أحسن منه. Itu hadis yang tiga. Dia sambung bercakap bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala mencipta Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana sifat baginda sallallahu alaihi wasallam. Dia kata yang pertama rawi hadis ini Sayyidina Al-Bara' ibn Azib. Sayyidina Al-Bara' ibn Azib dari Bada' al-Madinah, dia meninggal tahun 72 Hijrah. Sayyidina Al-Bara' ibn Azib akhir umur dia, Allah Subhanahu wa taala ambil mata dia, orang buta ya. Tapi awal umur dia orang biasa, batu dia orang tua, dia bah mata dia sudah rosak itu. Sayyidina Al-Bara ibn Azib dari Bada' al-Aus. Kita tahu dalam Al-Ansar atau di Al-Madinah ada dua kumpulan atau dua kabilah,
قبيلة الأوس وقبيلة الخزرج. سيدنا البراء دريبة الأوس. سيدنا البراء بن عازب تأدى رواية بنية دريبة النبي صلى الله عليه وسلم. توتل روايات يعني ديا بتشا دريبة النبي صلى الله عليه وسلم تجارة سليمة حديث هجة. تجارة سليمة حديث هجة. معنى روايات ديا قران سنين. قران سنين. بكم تشام سيدنا أبو هريرة بكم تشام سيدنا عائشة وراغي ريبو حديث. مثلا كتاب الجكب سبلومي تو سيدنا أبو هريرة ينبلين بنية سيدنا أبو هريرة رواية برب حديث لما ريبو حديث لما ريبو حديث أتس. سيدنا البراء ابن عازب دي مسو سموه ببراندن النبي صلى الله عليه وسلم سموه ببراندن النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا البراء ابن عازب أدا سيدنا البراء ابن عازب أدا تيجا أنا سهجة تيجا أنا سهجة دي يعني mungkin kita kata apa yang biasa orang Arab ada banyak anak tahu ha? Nanti kita tahu kalau kita masuk untuk hadis yang dua Sayyidina Ali bin Abi Talib nanti kita tahu berapa anak untuk Sayyidina Ali banyak isteri juga Sayyidina Ali bin Abi Talib kahwin berapa tahu berapa isteri Sayyidina Ali kahwin yang tak semua orang tahu Sayyidah Fatimah sahaja kan selepas Sayyidah Fatimah meninggal Sayyidina Ali kahwin banyak laban perempuan. Nanti tahu insyaAllah kalau masuk hadis yang dua hadis yang lima okay. Itu dia kata hadis ini Sayyidina Al-Bara ibn Azib berkata kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rajulan marbu'an. Marbu'an itu macam kita bercakap minggu atau sebelum itu dia kata hadis yang riwayat Sayyidina Anas dia kata apa laisa bil qasir al-ba'in wala bil tawil apa ليس بالطويل البائن ولا بالقصير. Itu maksud itu waktu kita bercakap itu makna marbu' makna orang yang sederhana. Bukan Nabi SAW bukan tinggi sangat. Bukan rendah sangat. Macam apa kita bercakap sebelum itu. Orang bukan semalam edim. bukan semalam hari apa hari hari apa saya bi apa nama Kuala Lumpur. Biba material keluar negara. Sebab tu tengok satu orang, masya Allah, dia nak masuk daripada pintu, dia buat kepala bawah, tinggi sangat, masya Allah, tabarakallah, saya tengok orang itu apa, betul tak? betul orang tinggi, masya Allah, tinggi sangat. Ini Nabi SAW bukan macam tu. Juga Nabi SAW bukan apa, bukan orang yang rendah sangat. Tapi Nabi SAW sederhana. Makna itu kalimah yang sederhana itu kata apa dalam bahasa Arab? Kata marbu'an. Orang marbu' rab'an. Sederhana. Bukan tinggi sangat. Bukan apa? Bukan rendah sangat. Kana rajulan marbu'an. Nabi SAW orang yang apa? Sederhana. Ba'ida ma ba'dal minkabain. Ba'ida ma bainal minkabain. Ini nama apa? Al-minkabain. Nabi SAW kadang-kadang kita tengok satu orang duduk macam tu. Duduk macam tu. Makna apa? Dia sini kalau kita tengok daripada belakang nak ikur belakang tengok apa? Jauh. Tetapi Nabi SAW tempat dia atau apa nama itu badan dada Nabi SAW straight. Bukan duduk macam ni. Bukan duduk macam ni. Straight. Kalau kita buat nak buat apa nama itu air macam kita bercakap sebelum itu kalau kita letak air atas dada Nabi SAW atau sini bahu, ini nama apa bahu bahu Nabi SAW tak jatuh air itu tak lari dari badan sini sebab apa sebab straight terus itu makna apa itu ba'da ba'ida ma bainal minkabain azimal jumma azimal jumma al jumma itu apa kalau rambut Nabi SAW atau orang yang rambut dia panjang sudah sampai untuk telinga ke bawah itu nama al-jumma itu nama al-jumma wa azim al-jumma bermakna akhir rambut Nabi SAW banyak juga kadang-kadang kita tengok perempuan atau lelaki tengok kalau rambut daripada sini banyak awal dia turun atau panjang kita buat apa? Kecil ada akhir kita tengok berapa rambut sahaja yang kecil itu bawah tetapi rambut Nabi SAW daripada sini sampai sini sama rambut panjang Nabi SAW macam dia kata sebelum itu rajul asy'ar rajul asy'ar makna rambut Nabi SAW banyak sangat banyak daripada sini
rambut yang sini sampai akhir rambut yang akhir sama, kuat sama, panjang sama, semua sama. Faham tak? Tetapi kadang-kadang kita tengok itu biasa dengan kita tengok isteri atau apa nama, kalau ada anak perempuan kita tengok rambut dia kalau sini panjang atau banyak. Tapi kalau dia sudah buat sampai tengah apa nama itu belakang, tulang belakang itu kita tengok apa sudah sampai untuk apa berapa rambut sahaja, berapa 4-5 sahaja. Atas yang itu habis sudah apa? Sudah butung-butung kecil-kecil itu. Tapi Nabi SAW daripada sini sampai akhir sama. Tak ada apa? Tak ada beza. Alas? Itu kata apa? Azim al-jummah ila syahmati udhunai. Syahma udhunai tempat yang lembut itu, yang bawah telinga itu. Kita tengok sini, keras kan? Yang bawah itu nama syahma. Itu nama syahma. Itu yang tempat yang apa? Yang lembut itu. Itu nama syahma. Ini rambut Nabi SAW sudah sampai untuk apa? Untuk syahmati uzunai. Kata apa dalam bahasa Malaysia itu? Shubing. Shubing. Itu nama shubing. Itu sampai shubing itu. Kita buat shubing sini. sampai sini itu. Itu rambut Nabi SAW kalau Nabi SAW butung. Tetapi kalau Nabi SAW tak butung, sampai untuk apa? Sebab itu kadang-kadang kita tengok, kita baca hadis, dia kata rambut Nabi SAW yadribu min kabai. Yadribu min kabai maknanya sudah sampai untuk sini. Ini nama minkab dalam bahasa Arab. Bahu itu. Nama minkab dalam bahasa Arab. Itu kadang-kadang orang baca dua hadis ini kemudian apa kacau. Bagaimana dia kata hadis sampai apa nama shubing itu, ada hadis lain kata sampai sini, sampai bahu. Ini kalau Nabi SAW simpan sudah sampai untuk sini. Kalau Nabi SAW butung sampai sini. Makna itu Nabi SAW tak butung macam kita sekarang. Juga Nabi SAW tak buat rambut sampai tengah tulang belakang itu macam perempuan. Nabi SAW tak buat itu. Kalau Nabi SAW sudah simpan, sudah sampai untuk apa? Bahu sahaja. Kalau lebih daripada bahu, Nabi SAW buat apa? Botong. Botong sampai mana? Sampai telinga, apa nama itu? Apa nama? Shubing. Shubing telinga. Shubing sahaja. Sampai shubing itu. Itu apa? Itu sifat rambut Nabi SAW. عليه حلة حمراء عليه حلة حمراء الحلة semua pakaian yang dua kibing, kata dua kibing kan, dua bahagian, bukan jubah. Tahu jubah? Jubah satu sahaja daripada sini sampai bawah itu jubah. Tetapi kalau kita macam antum sekarang semua baju Melayu itu dua apa nama itu kain bawah batu atas ada apa, ada baju, itu nama hulla. Semua pakaian yang daripada dua nama hulla. Kalau satu nama apa? Nama jubah atau qamis. Jubah atau apa? Atau qamis. Kita orang Arab sekarang guna kalimah qamis untuk apa nama? Baju yang atas itu sahaja, kata qamis. Tetapi itu salah. Asal kalimah qamis itu guna bila? Guna untuk jubah. Kalau pakaian atau apa nama baju satu apa? Satu sahaja. Itu nama apa? Itu nama qamis dalam asal bahasa. Asal bahasa Arab. Alas? Tapi sini Nabi dia kata apa? Kana Nabi SAW alaihi hullatun hamra. Hulla hamra bermakna bakayan Nabi SAW daripada dua apa? Dua. Dia berjakan bila? Dia berjakan Nabi SAW hullatun hamra. Hamra itu makna warna. Yang Nabi SAW bakayan macam ini anak Cik Qamaruddin itu bakay apa? Warna merah itu. Itu hullatun hamra. Nabi SAW suka semua warna Nabi SAW pakai. Tapi sekarang orang Arab kalau di negara Arab pakai warna merah atau warna kuning atau warna apa hijau, kalau lelaki yang pakai warna itu dia gelap, dia atau warna orange, itu semua itu warna itu di sana di negara, khusus saya bercakap tentang negara saya, negara Mesir, lelaki tak pakai warna yang macam tu. Hari apa nama waktu saya balik bulan 10 di apa nama waktu ayah meninggal, saya pakai baju Malaysia. Baju Malaysia warna apa? Warna orange. Baby sana orang terkejut tu. Lelaki pakai itu. Adat macam tu. Tetapi Nabi SAW pakai semua warna. Pakai hijau, pakai merah, pakai hitam, pakai semua pakai. Itu tanda untuk apa? Warna itu tak ada masalah. Warna tak ada masalah. Boleh, semua boleh.
ايتو النبي صلى الله عليه وسلم دي كتب عليه حلة حمراء معنى سيدنا البراء بن عازب وقت دي تنو النبي صلى الله عليه وسلم دي ابا النبي صلى الله عليه وسلم وقت ايتو بكاي بجو داري بدا دوا ومدين بجو ايتو ورنا ابا ورنا ميرا ويتو سيني جوجا علماء انبيل داري بدا ايتو ابا مستي كتا شري كتب دلم بس ماليسيا كتب دلم بس عرب التناسق بين الالوان ابا معنى التناسق بين الالوان معنى تأولي كتا بكاي يعني اتس ورنا ميرا yang pakai yang bawa warna biru atau atas warna putih bawa warna coklat tak cantik. Nabi SAW kalau pakai semua sama, warna semua sama. Untuk kalau orang tengok dia, tengok apa? Cantik. Kata apa kalau itu macam tu? Warna-warna semua sama. Tengok cik, masya-Allah handsome macam mana. atas syoklat bawah syoklat juga. itu macam ada sebelum itu cerita yang saya bercakap sebelum itu, satu orang kawan ayah, orang doktor, orang kaya ya, orang jutawan, dia baju dia warna sama dengan kasut, dengan stocking, dengan kereta. semua warna sama. Tak boleh kalau dia pakai baju hitam mesti kereta yang dia pakai kereta hitam. Kalau kereta, kalau baju apa hijau, mesti kereta dia hijau. Macam tu. Orang ada kereta banyak, orang kaya. Ada orang macam tu. Tapi kita tak sampai itu, itu cukup untuk kita bawa baju saja. Nanti kalau kita kaya, ikut baju dengan kereta juga. Itu Nabi, ulama ambil itu daripada apa? Daripada itu hadis itu. Karena Nabi SAW pakai apa? Baju merah. Baju merah semua. Semua merah, atas merah, bawah merah, semua merah. Ma itu pakai hulla. Hulla itu kita bercakap makna apa? Dua apa? Dua kibing atau apa? Kata dua bahagian. Dua bahagian. Atas merah, bawah juga merah. Tak boleh kita atas merah bawa warna lain yang tak sesuai atau tak cantik. Juga stokin kalau yang di zaman Nabi SAW tak ada stokin. Tapi di zaman kita, saya tengok dengan syekh-syekh saya, dia tengok semua sama. Sampai apa? Sampai imma juga atau apa nama itu kata apa? Kufiyah. Kufiyah juga warna dengan baju dia. Ya, ada Syekh Muhammad Ibrahim Abdul Ba'is itu kalau kita tengok dalam YouTube, pakaian dia, kalau dia pakai kufiyah warna biru, baju dia biru, jubah dia biru, kasut dia apa nama, kasut juga. Yang itu waktu saya balik, saya pergi apa, hari Jumaat, semayang Jumaat dengan Syekh. Tengok waktu itu Syekh pakai jubah warna merah. Kasut dia yang dia pakai, merah juga. Oh itu yang kita belajar daripada semua syekh-syekh saya macam tu. Tengok semua pakaian dia sama. Tetapi kecuali sebab Al-Azhar itu warna sama, tak tukar. Tetapi Syekh Abbas bukan tak pakai imma Azhar, tapi dia pakai imma biasa. Sebab itu dia ikut warna imma dia, ikut warna baju dia, ikut warna stokin dia, ikut warna kasut dia itu. Ini ulama ambil daripada apa? Daripada hadis itu. Nabi SAW buat macam tu. Kalau pakai baju, pakai semua apa? Cantik. Sampai kalau orang tengok dia, mata apa? Mata rasa cantik. Tapi kalau orang campur, sini putih, saya bawa coklat, kasut warna lain, ni warna lain, ni warna. Orang kata, apa ni tak cantik sikit, kan? Itu Nabi SAW bukan macam tu. Nabi SAW warna dia semua apa? Sesuai, semua baik, semua cantik. Sebab itu dia kata sini, Sayyidina Al-Bara bin Azib, dia kata apa? Ma ra'aitu syai'an qat ahsana minhu. Saya tak tengok apa-apa lagi cantik daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Makna itu dia pakai Nabi sallallahu alaihi wasallam kasut apa nama baju yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai itu yang warna merah itu cantik sangat. Merah yang cantik sangat. Dia tak tengok apa-apa baju yang lain lagi cantik daripada apa? Daripada baju yang dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai itu yang warna merah itu. Itu hadis yang tiga. Hadis yang empat. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا وكيع حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم له شعر يضرب منكبيه بعيد ما بين المنكبين لم يكن بالقصير ولا بالطويل. Sama juga hadis itu sama dengan hadis yang atas, tetapi dia guna lafaz yang lain. Itu dia kata haddatsana
محمود بن غيلان حدثنا وكيع. وكيع توته زيبا وكيع تو مين ما يلول وكيع تو سيبا وكيع تو شيخ سيدنا الإمام الشافعي أستاذ جورو إمام شافعي ديته قصيدة يمشور تو سألت وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن هيتو وكيع تو يعني سني ها فيتو دي كتا عن محمود حدثنا محمود بن غيلان إمام ترمزي كتا حدثنا محمود بن غيلان حدثنا وكيع حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب هذه صحابة سمع جوجي ين أبا حديث ين هذا تتبي السند لين حديث ين هذا أتاه أبا داري بدأ أبي إسحاق حديث ين أنبتتو داري بدأ أبا سوري حديث ين محمد بن جعفر حديث ين أنبتتو حديث سيدنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق أبي إسحاق سمع أتاه هذا بوا هذا بتو البراء بن عازب صحابات سمع جوجي تتبي أدا أبا أدا لفظ بربيزة سكت دي كتب ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيت أكو تأتينو تأنمبا من ذي لمة اللمة سموا رمبوت يان ما تشام كتاب الجكاب أتهز دي كتابة لفظ دي يقولنا كتاب عظيم الجمة آيتو الجمة واللمة الجمة يتو كلو رمبوت دي سودة سنباي انتو ها apa kata apa? Cubing. Ha? Cubing ah itu. Al-lamma kalau sudah sampai untuk bahu. Wa itu yang kita bercakap tadi. Kadang-kadang kita baca hadis dia kata rambut Nabi SAW sampai bahu. Kadang-kadang kita baca hadis lain dia kata rambut Nabi SAW sampai cubing. Itu apa? Itu kalau Nabi SAW simpan, itu sudah sampai untuk sini. Kalau Nabi butung, butung sampai sini. Tak butung macam kita sekarang kursong itu dia tak butung macam tu. Dia buat apa? بنجانج سكيت ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء دلم بكيان يميرة أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم معنى كلو أدا ورا رمي بكي ورنا ميرة والنبي صلى الله عليه وسلم دي أنترى أمريكا يتو النبي صلى الله عليه وسلم ينبلين كنتي دي أنترى سمو أمريكا معنى سبب أبطه يعني يتو سيتأدنغر داري بدا شيخ سيتبي يتو بركتان سيايا النبي صلى الله عليه وسلم ننتي كده تنو داري بدا صفات النبي صلى الله عليه وسلم مو كان النبي صلى الله عليه وسلم بوته أدا ميرا سكت بو كان بوته سنت ما كان مراق بوته بو كان هتام أتاو شوكلت ما كان كي تسكران النبي صلى الله عليه وسلم بوته تتبي أدا أبا أدا ميرا سكت كان لو النبي صلى الله عليه وسلم بكاي ميرا أيتو سمو ميرا مو كان جوجا أدا ميرا سكت بجو ميرا سمو ميرا سابتو دي تنو ما كان شهية juga sekali dengan itu semua syahaya baginda sa'asal yang kita tengok sebelum itu hadis Sayyidah Aisyah dia kata awal apa nama jarum sudah jatuh daripada Sayyidah Aisyah Nabi sa'asal masuk dia tengok apa dia tengok jarum itu dia sudah jumpa jarum jumpa sebab apa sebab muka Nabi sa'asal ada syahaya awal Nabi sa'asal masuk bilik Sayyidah Aisyah sudah ada syahaya dalam bilik sudah jumpa jarum itu semua itu syahaya sekali dengan apa warna merah itu warna merah asal warna cantik tengok ni adi itu pakai warna merah cantik macam mana itu Nabi sebab itu Sayyidina Al-Bara ibn Azib dia kata saya tak nampak seseorang pakai warna merah lagi cantik lagi handsome daripada baginda sasal lahu sya'run yadribu min kabaihi itu rambut untuk baginda sasal ada rambut sudah sampai untuk apa untuk min kabaihi untuk bahu baginda sasal معنى رمبوت نبي صلى الله عليه وسلم سنبي كمدين نبي صلى الله عليه وسلم كدن كدن كتا تنغو أوراق يان دي زمن كتا سكارن للكي كالاو رمبوت ديابا نجنج ديابا تابا ديابا إكاد ما تشام برمبوان النبي صلى الله عليه وسلم تابا تيتو نبي صلى الله عليه وسلم وقتو رمبوت نبي صلى الله عليه وسلم بنجنج رمبوت نبي صلى الله عليه وسلم بتابا سأبا نما كتابا بيباس وكتابا تا إكاد يان تا إكاد يضرب من كبيه معنى سودة سنبي انتو بهو بجندة صلى الله عليه وسلم لم يكن بالقصير ايتو صفات بجندة صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم بوكان أبا بوكان ريندا ولا بالطويل دان بوكان أبا بوكان تنجي إتو يان ديا كتا دلم حديث يان تيجا ديا كتا أبا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا إتو كلمة مربوع إتو ديا شرح دلم حديث يان أنبت ليس بالقصير ولا بالطويل بوكان ريندا بوكان أبا بوكان تنجي صلى الله عليه وسلم
itu music anak saya. Jangan gelak, okay. Okay. Tadi saya tanya Muhammad nak baca qasidah, dia kata ya saya akan baca qasidah. Tapi sekarang dia dia apa? Malu sikit. Muhammad nak baca qasidah tak? Tak mai. Mai baca qasidah. Mai. Ya. Yeah. Ya yeah, baca. Ya be ho da bo wa diu wa wo ho hai o fish fa ai da ta ma hari وذكره فيه الشفاء إذا تما باب الليل. Okay, cukup. Terima kasih. Hadis yang lima. حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا أبي نعيم حدثنا أبو نعيم حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم ابن هرمز عن نافع ابن جبير ابن مطعم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير شثن الكفين والقدمين ضخم الرأس ضخم القراديس طويل المسربة إذا مشي تكفأ تكفؤ كأنما ينحط من صبب لم أرى قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. حديث سيدنا علي بن أبي طالب كتته سيدنا علي بن أبي طالب سيبا itu sububu baginda sallallahu alaihi wasallam. سيدنا علي بن أبي طالب ابن أبا علي بن أبي طالب بن عبد المطلب بن هاشم سما dengan nama baginda sallallahu alaihi wasallam. سيدنا علي بن أبي طالب lahir معلش lahir bulan Rajab 13 hari bulan Rajab tahun 23 sebelum hijrah Nabi SAW. 23 sebelum hijrah, makna itu waktu Nabi SAW buat hijrah, umur Sayyidina Ali bin Abi Talib berapa? 23 tahun. Sayyidina Ali bin Abi Talib meninggal dalam Al-Kufa, kubur Sayyidina Ali bin Abi Talib di Al-Kufa. Kita tahu cerita dia macam mana dia meninggal. Orang yang apa? Ada orang bunuh dia. Orang bunuh dia. Waktu Sayyidina Ali bin Abi Talib, orang bunuh Sayyidina Ali bin Abi Talib waktu salat subuh. Waktu salat subuh. Kemudian waktu Nabi SAW, waktu Sayyidina Ali keluar, dia addik. Addik itu apa? Kata apa? Ayam. Ayam keluar suara. Macam menangis. Ayam yang ada di rumah dia. Sayyidina Ali bin Abi Talib kata untuk dia apa? Dia sudah tahu untuk ada orang bunuh dia dalam waktu itu. Dia kata untuk ayam itu sabar, kita akan jumpa dalam syurga. Kemudian Sayyidina Ali dia orang yang apa? Waktu semayang itu orang yang apa? Bunuh dia orang daripada Al-Khawarij.
الخوارج. والنبي صلى الله عليه وسلم كتب الخوارج كلاب أهل النار. خوارج يتو أدلة أنجين دلم شرقة ده دلم أبا دلم نراكة والعياذ بالله. يتو الخوارج يعني أصل تهو أنتم سموها تهو مسألة يعني دي أنترى سيدنا علي دان سيدنا معاوية دان أبا نما يتو أدى الخوارج يتو بوات مشاورات كتا نأبنه أنبات أراغيتو سيدنا علي سيدنا معاوية سيدنا عمرو بن العاص سيدنا أبو موسى الأشعري نأبنه أنبات أراغيتو سبب أنبات أراغيتو كبالة أنتو فتنة يعني أدى دلم زمن كيتا كوميديان سموا أنبات أراغ سودالاري تيجا أراغيتو سودالاري سلامات كتوالي سيدنا علي يعني أبا يعني أمريكا بنو ديا دلم صلاة وقت ديا سما يعني صلاة أبا صلاة صبح. سيدنا علي كتته آية ديا أبو طالب شريطة آية ديا ين بلين تلون النبي صلى الله عليه وسلم وقت النبي صلى الله عليه وسلم دي أول بعثة جوجا أوراق ين جاجا بجند صلى الله عليه وسلم سلبه تؤوان النبي صلى الله عليه وسلم من إنجال أبو طالب أبا نما عبد المطلب. سيدنا علي كوين دين سيدة فاطمة يتو استريان برتام استريان برتام دي كوين دين سيدة فاطمة سلبه يتو دي أنا كوين برومبوان ين دوا دي زمن النبي صلى الله عليه وسلم أتو وقت سيدة فاطمة أدا برسمة دي النبي صلى الله عليه وسلم مرة النبي صلى الله عليه وسلم مرة داري بدا سيدنا علي كتا تقبلي أنا النبي صلى الله عليه وسلم أدا استري ين أبا ضرة كتا دلم بحث عرب تقبلي أدا ضرة أنتو أنا النبي صلى الله عليه وسلم كلاو نا كوين وهي علي دين برومبوان ين دوا شراي داري بدا فاطمة سيدنا علي كتا تقبلي شراي دين سيدة فاطمة دي هي تقبى دي رضا دي تنجو سنباي سيدنا سيدة فاطمة من نجال سيدة فاطمة من نجال سلبها النبي صلى الله عليه وسلم نمبولان سهجة نمبولان سهجة والنبي صلى الله عليه وسلم كتايتو انتو دي وقت النبي صلى الله عليه وسلم من نجال سيدة فاطمة مسو أتو يعني وقت النبي صلى الله عليه وسلم ساكت أبا نما ساكت من نجال يتو سيدة فاطمة مسو أته بجند صلى الله عليه وسلم كوميديان النبي صلى الله عليه وسلم برجكب دينجان دي دي أبا دي من نجيس سربا يتو النبي صلى الله عليه وسلم برجكب سكالي لقي دينجان دي سرونو سربا دي كلوار سيدة السيدة عائشة أده تينو دي سيدة عائشة لاري بلكن دي ما أبا يعني كتا أنتو كمو النبي صلى الله عليه وسلم كتا أبا أنتو كمو سبتو كمو سرونو سبتو كمو من نجيس سبتو كمو سرونو دي كتا يتو راسيا النبي صلى الله عليه وسلم سيدة بولي برجكب سربا النبي صلى الله عليه وسلم من نجال دي تانية سكالي لقي دي كتا هبي النبي صلى الله عليه وسلم من نجال أبا بركتان النبي صلى الله عليه وسلم كتا أبا أنتو كمو dia kata kali yang pertama dia kata saya akan mati dalam apa dalam waktu itu saya itu zaman habis umur saya sudah habis sebab itu saya menangis selepas itu Nabi SAW kata untuk dia kamu orang yang pertama daripada keluarga saya akan mati sebab itu dia suruh sebab itu dia apa dia selepas Nabi SAW meninggal sebab mereka simpan Nabi SAW sampai dia meninggal dia tak senyum Sayyidah Fatimah tak senyum. Kemudian dia waktu dia meninggal dia tahu bila dia meninggal dia ambil mandi dia pakai semua siap kemudian dia kata untuk suami dia kata wahai Ali sekarang saya hari ini saya akan meninggal hari ini saya akan meninggal kalau saya meninggal jangan buka baju saya jangan bagi untuk saya mandi saya sudah ambil semua siap simpan terus. Kemudian jangan buat simpan saya waktu pagi. Simpan saya waktu malam. Sayyidina Ali buat itu. Dia apa? Dia selepas dia meninggal tak bagi mandi untuk saya. Simpan terus waktu apa? Waktu malam. Itu isteri yang pertama untuk Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Selepas Sayyidina Ali ibn Abi Talib kawin perempuan ramai. Daripada perempuan itu Sayyidah Khawlah binti Ja'far. سيدة خولة بنت جعفر سيدة خولة بنت جعفر يتو أنا أبا سيبا اللهم صل على سيدنا محمد نعم أبا داري بلا صحابات جو قاعدو يعني دوا سيدة أمامة بنت أبي العاص بن الربيع تاهو سيدنا العاص بن الربيع يتو سيبا إنجات وقت كتبت شسيرة تأنجات العاص بن الربيع العاص بن الربيع يتو سوامي أنا النبي صلى الله عليه وسلم سيدة ما شاء الله سيدة زينب
كتاب الزكاه سيده فاطمه استري سيدنا علي، سيده ام كلثوم والسيده رقيه استري انتو سيدنا عثمان. سيدنا عثمان كوين سيده ام كلثوم بسبه دي سيده رقيه سوري لوز بتو كوين دينن سيده ابا ام كلثوم سيده سيده رقيه من انجل كوين دينن سيده ام كلثوم سيده كلثوم من انجل النبي صلى الله عليه وسلم كتب انتو دي كلو سيادة انا الاقي سيبقي انتو كمو تتبيها به تادى انا الاقي ماشي يعني تيجا بقي ساتو لاقي انبت يعني انبت انتو انا النبي صلى الله عليه وسلم سيده زينب سيده زينب تو استري انتو سيبا ابو العاص بن الربيع امامه تو انا ادية امامه بنت ابي العاص بن الربيع امامه تو سيدنا علي كوين دينين دي سيده سيده فاطمه من انجل سلبها يتو سيدة أسماء بنت عميس سيدة أسماء بنت عميس يتو كلاو كوين دينان ستو ورغم تيتروس سابتو منوسيا كتاب رمبان يتو قاتلة الرجال سيدنا ينبرتما سيدنا أبو بكر كوين دينان ديا سبتو سيدنا أبو بكر من نجال يندوا سلبها سيدنا أبو بكر من نجال سيدنا عمر كوين دينان ديا ورغبونو ديا سلبها يتو سيدنا علي بن أبي طالب كوين دينان ديا من انجال جوجا سلبها يتو ادستو وراغ لقي داري بدا صحاب النبي صلى الله عليه وسلم كوين دينجان دي تتبي وقتو يتو سيدة اسماء يا من انجال اها فيتو يا مشهور دلام بوكو سيرة دي كتابة سيدة اسماء بنت عميس يتو قاتلة الرجال قاتلة الرجال معنى بنه للكي كلو ادى لكي كوين دينجان دي هبه من انجال تروس سيدة اسماء بنت عميس رضي الله عنها يتو كنت مستي حرمات انتو دي سبتو صحابات النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه سيدة اسماء بنت عميس يعني لقي أبا نما سيدة محيا بنت امرؤ قيس تهو امرؤ قيس امرؤ قيس يتو ورغم مشهور ورغم مشهور بتشي قصيدة امرؤ قيس ايتو بنت أنا أديها يعني لقي سيدة ليلى بنت مسعود ليلى بنت مسعود أدي بردي سيدنا عبد الله بن مسعود تهو سيدنا عبد الله بن مسعود ها داري بدا صحابات يم مشهور أدي برادي سيدنا عبد الله ابن مسعود لقي سيدة أم حبيبة بنت ربيعة سيدة أم حبيبة بنت ربيعة ين لقي ين آخر سيدة أم سعيد بنت عروة الثقافية الثقافية بمعنى داري بدا بنا ميتو ثقيف بني ثقيف أيتو سموها لبان برومبان لبان برومبان سيدنا علي كوين ينبرتم سيدة فاطمة تأكوين دينا ورغلين سام باي سيدة فاطمة من دينا سلبها يتو دي كوين بنيا أبيه بيبا سلتو سبلهم يتو النبي صلى الله عليه وسلم ينغبا ين تأمهو تبقي إذن تو دي أنا كوين تبين النبي تبقي إذن سلبها يتو دي أبا دي كوين بنيا أنا سيدنا علي بن أبي طالب بنيا سنت سيدنا الحسن سيدنا الحسين سيدنا المحسن سيدنا العباس سيدنا هلال سيدنا عبد الله سيدنا جعفر سيدنا عثمان سيدنا عبيد الله سيدنا أبو بكر سيدنا محمد بن الحنفية سيدنا عمر سيدنا محمد بن أبي بكر سيدة زينب سيدة أم كلثوم سيدة رقية سيدة رملة إتو أنا دي بربا سودا كي ردا أول أنجل جي ينبرتما الحسن سيدنا حسن سيدنا حسين مشهور إتو دوايني أنا سيدنا سيدة فاطمة دوايني أنا سيدة فاطمة سيدنا الحسن سيدنا الحسين سيدنا المحسن سيدنا العباس سيدنا هلال سيدنا عبد الله سيدنا جعفر سيدنا عثمان سيدنا عبيد الله سيدنا أبو بكر سيدنا محمد سيدنا عمر سيدنا محمد لقي يتوب ربه للكي سهجة تجب له سلبا يتوب رومبوان سيدة زينب سيدة أم كلثوم سيدة رقية سيدة رملة أنبت أنبت برومبوان أيتو سمو بربا تيجي بلاس دينا أنبت تجو بلاس أورا أنا تجو بلاس أنا سيدنا علي بن أبي طالب أنا دي أبنية سنين ماشي أدى بنية نما أنتو سيدنا علي بن أبي طالب داري بدا نما دي نما حيدر داري بدا نما سيدنا علي حيدر داري بدا نما سيدنا علي جوجا
باب مدينة العلم. ويتو ينادى دلمسة حديث النبي صلى الله عليه وسلم كتا أنا مدينة العلم وعلي بابها سيا مدينة العلم كتاب دلمسة بسم الله نجارة علم دان علي تو بنتو أنتو نجارة إتو أتو بنتو أنتو نجاري إتو زمن لما استياب نجاري أدا بنتو بكما دي ماليسيا أدا بنتو جوجا تول itu pintu kita tak boleh masuk kecuali masuk tol dulu bayar duit. Di zaman lama macam tu. Setiap negara ada apa? Ada dinding, kemudian ada pintu. Satu pintu sahaja kalau orang nak masuk negara itu masuk daripada pintu itu. Nabi SAW bagi contoh untuk mereka. Ilmu itu semua itu adalah Nabi SAW. Siapa pintu ilmu itu? Itu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nama juga apa? Haidar itu daripada nama Sayyidina Ali bin Abi Talib. Juga kata Syahidul Mihrab. Syahidul Mihrab sebab dia meninggal waktu dia semayang. Waktu Sayyidina Ali bin Abi Talib. Waktu kita baca nama Sayyidina Ali, kata apa yang masyur? Sayyidina Ali apa? Karam Allah wajah. Kenapa kata karam Allah wajah? Kenapa kata karam Allah wajah? Ada dua riwayat kata itu. Dua riwayat untuk nama atau sebab mereka bagi kata karam Allah wajah. Yang pertama kata karam Allah wajah sebab dia waktu dia kecil dia masuk Islam terus. Itu orang yang pertama masuk Islam daripada lelaki Sayyidina Abu Bakar. Orang yang pertama masuk Islam daripada perempuan Sayyidah Khadijah. Budak yang pertama masuk Islam Sayyidina Ali. Sebab itu dia tak buat ibadah untuk berhala. Sebab itu Allah SWT buat muka dia muka yang mulia. Muka yang mulia sebab apa? Sebab dia tak buat sujud untuk sanam atau untuk berhala. Itu riwayat yang pertama. Riwayat yang dua kata sebab dia tak tengok untuk aurat dia. Sayyidina Ali bin Abi Talib tak tengok untuk aurat dia. Muka dia tak jatuh atau aurat dia. Kalau dia nak masuk tandas, dia tak nampak untuk aurat dia. Itu. Ada riwayat kata itu. Wallahu a'lam kena macam mana betul, tapi ada riwayat kata itu. Macam Sayyidina Uthman juga. Sayyidina Uthman kenapa Nabi SAW kata Sayyidina Uthman itu inna Uthman la yastahi minhu al-malaika. Malaikat malu daripada Sayyidina Uthman. Kenapa? Sebab Sayyidina Uthman juga kalau dia nak mandi, Sayyidina Uthman tak buka baju semua. Selepas itu dia ambil mandi waktu dia duduk. Dia mandi waktu dia dalam apa? Keadaan duduk. Dia tak berdiri untuk mandi. Sebab apa? Sebab dia malu. Malu tengok aurat dia. Dia seorang, tak ada orang dengan dia. Tapi dia malu tengok aurat dia. Sebab itu dia mandi dengan apa? Dia duduk. Basuh baju waktu dia duduk. Juga dia tak buka baju semua. Dia baju daripada apa? Daripada dalam. Masuk tangan dia, basuh badan dia. Sebab itu dia tak buka semua badan dia. Sebab itu Nabi SAW malu daripada dia. Malaikat juga Nabi SAW kata malaikat malu daripada Sayyidina Uthman. Itu ta'rif Sayyidina Ali bin Abi Talib. Dia kata Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bit-tawil wala bil-qasir. Itu semua hadis yang kita sudah baca, dia bercakap sama. Nabi SAW bukan tinggi sangat, bukan apa? Bukan rendah sangat. Sederhana. Yang kata dalam lafaz lain apa? Marbu'an. Marbu'an. Itu kata kalimah marbu'an itu makna sederhana. Iza apa nama? Shathna al-kaffaini wal-qadamain. Shathn makna tebal. Tangan baginda SAW dan kaki baginda SAW tebal. Kadang-kadang kita tengok satu orang tangan dia, waitu banyak di Malaysia. Tengok lembut sangat itu. Tulang dia, tulang yang apa? Yang lembut sangat. Sebelum itu saya salam dengan Cik Zaidi. Kemudian saya tengok tangan dia, tangan apa? Tangan macam Arab. Sebab itu saya tanya dia, kamu keturunan apa? Dia kata keturunan Malaysia. Dia kata lah saya rasa bukan keturunan Malaysia. Sebab tangan dia, tulang dia bukan tulang Malaysia. Tulang Malaysia lembut, kecil sangat. Tapi tulang Cik Zaidi, tengok tangan dia Masya Allah besar. Itu macam Nabi SAW, macam tu. Nabi SAW kan apa? Shathna al-kaffaini wal-qadamain. Al-kaffain makna apa? Tangan. Wal-qadamain kaki. Dua-dua dalam baginda SAW tebal. Kuat. Tulang dia kuat. Besar. Macam tu. Dakhmar ra'si. Kepala baginda SAW besar. Tetapi dalam hadis lain dia syarah untuk berkataan itu.
بسار كبالا النبي صلى الله عليه وسلم بسار تتبيس سواي دينجان بدن ديا كدن كدن كي تتنقو ستو أراغ بدن ديا كتيل كبالا ديا بسار أتو بدن ديا بسار كبالا ديا كتيل إتو النبي صلى الله عليه وسلم كما شمتو النبي صلى الله عليه وسلم كبالا ديا بسار تتبي بدن ديا جوغ أبا بسار معنى سسواي سموا سسواي بدن ديا دينجان كبالا بقين صلى الله عليه وسلم سموا أبا سموا سسواي شنتي ضخم الرأس ضخم الكراديس الكراديس itu semua tempat yang ada apa ada tulang. Tulang sudah jumpa dengan tulang lain itu nama itu nama kerdas. Macam apa macam sini. Ini tulang ni jumpa dengan tulang ni. Itu tempat itu kata apa? Tak lutut kita juga. Tangan apa nama tulang apa nama bahu? Apa kata apa? Bahu jumpa dengan apa tulang yang apa? Ledis. Bedis, itu tempat itu jumpa dalam mana dalam apa lutut, lutut itu nama kerdas. Iba itu semua tempat yang jumpa tulang dengan tulang itu tempat itu nama apa nama kerdas, Ama itu nama saya bercakap dalam bahasa Arab, nama dalam bahasa Arab kata apa kata kerdas, kerdas. Kalau jam' makna banyak kata apa karadis, ini yang ada dalam hadis itu. Faitu dia kata dakhmul karadis, makna semua tempat itu besar. Dalam Nabi SAW, sini besar, lutut besar, tempat yang kaki itu juga besar, sini besar, itu semua tempat itu yang ada tulang jumpa dengan tulang lain, itu tempat itu apa? Besar. Dakhmul karadis. Tawilul masrubah. Masrubah itu tak ada dalam orang Malaysia. Wallahu alam yani, tapi saya rasa macam tu. Masrubah itu rambut ada daripada sini sampai buset. Itu nama masrubah. Ada di antara orang Malaysia tak ada? Tak ada. Ada sih kadang-kadang. Tetapi Nabi SAW kata tawilul masrubah. Tawil masrubah makna sambung. Kadang-kadang kita tengok orang ada sini sikit. Sebab itu apa? Sini tak ada, tibi busat ada lagi atau tibi busat tak ada atas sahaja yang ada macam tu. Tetapi Nabi SAW tawilul masrub makna terus semua ada. Mula daripada sini sampai busat baginda SAW ada apa? Ada bulu itu. Alas? Itu tawilul masrubah. Itu nama masrubah. Rambut yang daripada sini atau bulu yang daripada sini sampai busat itu kata apa dalam bahasa Arab? Kata masrubah. Itu. Waitu Nabi SAW tawid makna ada semua. Daripada sini sampai atas apa? Ada masrubah itu. Iza masyia takaffa'a takaffu'un ka'annama yanhattu min sabab. Apabila baginda SAW jalan, jalan macam apa? Mutakaffi. Macam kita bercakap sebelum itu, Syekh Asri sudah bagi contoh untuk kita kan? Macam kita naik apa? Naik bukit. Waktu kita? Meja. Ya, dah meja. Macam kita waktu kita naik bukit macam apa? Bagi contoh untuk kita lagi. itu jalan macam tu. Cik Asri malu hari ini. itu. Iza masya takafuan juga keannama yanhattu min sabab. Macam dia jatuh kalimah sabab itu nama untuk semua tempat yang tinggi daripada bumi. Kalau ada apa-apa tinggi macam bukit, macam buku, macam apa-apa, kalau orang turun, buku tak ada orang turun daripada buku. Itu kalau bukit, orang naik bukit sebab itu turun daripada buku. Kalau dia turun daripada bukit itu kata yang hattu min sabab. Bukit itu nama sabab. Tempat yang tinggi daripada bumi. Bumi macam tu apa nama? Rantai, rata. Sebab tiba-tiba kita tengok apa? Ada satu tinggi. Yang tinggi itu kata Allah dalam bahasa Arab kata sabab. Itu Nabi SAW kalau jalan atas tanah yang rata, Nabi SAW jalan macam dia apa? Macam dia turun daripada tempat yang tinggi. Makna maksud dia apa? Maksud waktu Nabi SAW jalan, dia angkat kaki. Macam nanti dia ada hadis lain, dia sebut macam mana Nabi SAW jalan. Nabi SAW jalan angkat kaki. Macam tu. Jalan macam tu. Bukan jalan... Itu Nabi tak jalan macam tu. Tapi Nabi SAW angkat kaki, angkat macam tu. Jalan macam tu. Ramai daripada Malaysia kalau jalan macam mana?
kan? Ah itu Nabi SAW tajam macam tu. Nabi SAW angkat apa? Angkat kaki. Alas? Lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu sallallahu alaihi wasallam. Dia kata Sayyidina Ali, saya tak nampak, saya tak tengok seseorang sebelum Nabi SAW atau selepas Nabi SAW macam Nabi SAW. Maksud dia apa? Nabi SAW paling cantik di antara semua manusia. Sayyidina Ali tak nampak seseorang lagi baik atau lagi cantik atau lagi sempurna daripada apa? Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW yang paling cantik, yang paling cantik. Ada satu orang atau bukan satu orang yang satu daripada syekh saya, dia kata Nabi sallallahu Allah Subhanahu wa taala bagi untuk Sayyidina Yusuf syatrul husn. Syatrul husn itu makna apa? Tengah cantik. Tengah cantik Allah bagi untuk siapa? Untuk Sayyidina Yusuf. Tetapi Nabi SAW ambil semua cantik. Tetapi kenapa perempuan waktu tengok Sayyidina Yusuf ada fitnah? Ada fitnah. Perempuan nak apa? Nak potong tangan. Dia ambil buah dengan pisau. Nak potong pisau apa nama? Potong buah tetapi apa? Potong apa? Potong tangan. Bukan potong buah. Sebab apa? Sebab dia nampak untuk Sayyidina Yusuf. Ada fitnah di antara Sayyidina Yusuf. Sampai isteri raja nak buat apa? Nak buat zina dengan dia. Isteri raja itu mesti hebat. Tapi nak buat zina dengan dia. Kenapa? Fitnah itu ada dengan Sayyidina Yusuf. Tetapi dengan Sayyidina Nabi SAW tak ada fitnah. Perempuan tengok Nabi SAW tak ada masalah. Perempuan ramai tengok Nabi SAW tapi tak ada masalah. Kenapa? Siapa boleh jawab soalan itu agak-agak? Agak-agak, tak wajib soalan, jawapan betul ya. Agak-agak. Ya Allah, orang gelap ni. Ha. Ya. Masyihat. Sebab Allah subhanahu wa ta'ala bagi untuk Nabi SAW, sekali dengan cantik itu, satu sifat lagi, nama sifat apa? Al-haybah. Apa makna al-haybah itu? Nanti kita tengok hadis yang ada lagi, hadis yang seterusnya itu, dia sebut kalimah itu, al-haybah itu. Orang yang kali pertama tengok baginda sallallahu alaihi wasallam takut daripada dia. Itu makna al-haybah. Ah, itu makna al-haybah. Hibat untuk dia, kata orang Malaysia, kan? Hibat. Hibat itu makna apa? Hormat untuk dia sangat. Kalau dia hormat untuk dia, tak boleh nampak untuk muka dia banyak. Lama. Dia nampak sahaja. Batu habis tak nampak dia berlama. Sebab itu ada satu orang daripada sahabat Nabi SAW. Selepas Nabi SAW meninggal, orang at-tabi'in itu minta sifat dia. Dia kata saya tak boleh. Itu Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As. Sahabat yang rebat daripada Nabi SAW. Anak murid dia, itu tabi'in, minta daripada Sayyidina Abdullah bin Amr bagi sifat Nabi SAW. Dia kata saya tak boleh bagi. Sebab apa? Sebab saya semua waktu yang saya duduk dengan Nabi SAW tak boleh tengok untuk muka Nabi SAW lama. Tetapi Sayyidina Yusuf ambil tengah cantik, tetapi sifat al-haybah itu tak ada. Sebab itu orang ramai duduk dengan dia macam biasa. Macam kawannya. Boleh tengok muka dia lama. Sebab itu kalau tengok muka dia lama, tengok cantik macam mana, dia boleh apa? Masuk dengan perempuan itu, fitnah itu yang ada dalam perempuan. Ha? Tetapi dengan baginda SAW lain. Dengan baginda SAW juga ada ulama, kata ulama, kata ada satu sifat lagi Nabi SAW ambil sekali dengan al-haybah itu adalah apa? Syahaya. Waitu juga yang Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As berkata, kalau saya tengok lama untuk muka Nabi SAW, mata saya sakit. Mata saya sakit sebab apa? Sebab syahaya, macam kita tengok untuk lampu itu, tengok lama untuk lampu, nanti mata kita, awal kita tukar, terus rasa mata itu gelap, kan? Ah, sebab apa? Sebab kita nampak untuk syahaya. Itu mungkin baginda SAW macam tu. Sebab itu Allah SWT buat himaya untuk Nabi SAW. Orang yang lain tak boleh buat fitnah dengan dia. Kemudian Nabi SAW tak boleh buat fitnah untuk orang yang lain. Dengan sifat itu, dua sifat itu. Sifat al-haybah wa sifat apa? Syahaya yang ada dalam muka baginda SAW. Sebab itu semua kita, waktu kita baca semua sifat, dia kata itu hadis Sayyidina Abu Rabi Azib, dia kata apa? Ma ra'aitu syai'an qat ahsana min. Tak nampak seseorang lagi cantik daripada baginda SAW. Sini juga Sayyidina Ali bin Abi Talib, dia kata, lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu. Tak nampak orang sebelum dia atau selepas dia macam baginda SAW. Makna baling cantik, itu baginda SAW. Tetapi tak ada fitnah untuk dia. Sebab apa? Sebab al-haybah itu.
Sifatul haib. Alas. Hadis yang 6 dia panjang sikit. Haddatsana Ahmad ibn Abdah الضبي البصري وعلي بن حجر ابن حجر وأبو جعفر محمد ابن الحسين وهو ابن أبي حليمة والمعنى واحد. Itu maksud dia tiga orang itu syekh untuk Imam Tirmizi. Haddatsana Ahmad wa Ali wa Abu Ja'far, tiga orang itu apa? Syekh untuk Imam Tirmizi. Makna Imam Tirmizi dengar hadis daripada tiga orang itu. Wal makna wa hasabtu dia kata wal makna wa makna dua tiga orang itu bercakap lafaz yang lebih kurang sama ya. Maksud sama. Ha? Beza mungkin beza sikit sahaja. Qalu semua berkata. Tiga orang itu berkata. Haddathana Isa ibn Yunus. An Amr ibn Abdillah maula Ghufra. Qala haddathani Ibrahim ibn Muhammad من ولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حاضر لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطويل الممغض ولا بالقصير المتردد وكان ربعة من القوم لم يكن بالجعد القطط ولا بالسبط كان جعدا رجلا لم يكن بالمطهم ولا بالمكلثم وكان في وجهه تدور أتو تدوير أبيض مشرب أدعج العينين أهدب الأشفار جليل المشاش والكتد أجرد ذو مسربة شثن الكفين والقدمين إذا مشي تقلع كأنما ينحط من صبب وإذا التفت التفت معا بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريكة وأكرمهم عشيرة من رآه بداهة هابه ومن خالطه معرفة أحبه يقول ناعته لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم قال أبو عيسى رحمه الله سمعت أبا جعفر محمد بن الحسين يقول سمعت الأصمعي يقول في تفسير صفة النبي صلى الله عليه وسلم الممغض الذاهب الطول قال وسمعت أعرابيا يقول في كلامه تمغض في نشابته أي مدها مدا شديدا والمتردد الداخل بعضه في بعض قصرا وأما القطط فالشديد الجعودة والرجل الذي في شعره حجونة أي تثن قليل وأما المطهم فالبادن الكثير اللحم والمكلثم المدور الوجه والمشرب الذي في بياضه حمرة والأدعج الشديد سواد العينين والأهدب الطويل الأشفار والكدد مجتمع الكتفين وهو الكاهل والمسربة هو الشعر الدقيق الذي كأنه قضيب من الصدر إلى السرة والشثن الغليظ من الكفين والقدمين والتقلع أن يمشي بقوة والصبب الحدور تقول حضرنا في صبوب وصبب وقوله جليل المشاش يريد رؤوس المناكب والعشرة الصحبة والعشير الصاحب والبديهة المفاجأة يقال بدهته بأمر أي فاجأته. تو حديث بنجان
Tetapi yang mula daripada berkataan qala Abu Isa rahimahullah, itu syarahan untuk hadis yang atas. Sebab itu kita tak bercakap untuk yang bawah itu. Kita bercakap hadis saja. Syarahan untuk hadis saja. Yang bawah itu syarahan untuk hadis itu. Dia kata hadis itu juga riwayat daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib juga. Dia kata kana idza wasafa, kana Ali idza wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Sayyidina Ali, apabila Sayyidina Ali bagi sifat untuk baginda sallallahu alaihi wasallam, dia berkata, "Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil tawil al mumaghad." Tawil al mumaghad itu macam yang saya bercakap tadi, orang yang saya jumpa dalam Putrajaya tinggi sangat. Tinggi sangat itu waktu kita duduk, kalau dia berhadapan kita, kemudian kita duduk, mata kita sudah sampai untuk tengah dia. Itu makna itu dia apa? Dia tinggi sangat. Nabi SAW bukan macam tu, bukan tinggi sangat. Kalau kita nampak, kalau kita duduk nak tengok untuk baginda SAW tengok macam mana, itu itu bukan Nabi SAW, bukan macam tu. Juga wala bil qasir al mutaraddid. Qasir mutaraddid makna rinda sangat, sampai kita tengok tulang dia sudah masuk. Macam ada tahu apa nama itu, ada mesin untuk kilang yang buat kereta tu, mesti ada mesin besar itu, dia kita buat BC, kemudian dia tutup atas BC itu, BC buat apa? Masuk itu, kata apa dalam bahasa Malaysia, tak tahu itu. Kadang-kadang kita tengok orang rindah sangat, sampai kita rasa macam ada orang tolak dia bawah itu, tekan dia itu. Nabi SAW bukan macam tu. Nabi SAW bukan tinggi sangat sampai kita tengok dia macam tu, atau rindah sangat sampai kita tengok macam tu. Itu bukan Nabi SAW. Nabi SAW sederhana, riba'a bana sederhana, bukan tinggi sangat, bukan apa, rindah sangat. Itu semua hadis bercakap macam tu, sama ya, sifat itu setuju dalam semua orang. وكان ربعة من القوم ايتو دي شرح انتو ابا مقصود كلمه طويل ممغض اتو قصير متردد دي شرح مقصوديتو دي كتابه وكان ربعة ربع معنى سدرهنا من القوم دي انترى قوم دي انترى ورا عرب اتو ورا قريش النبي صلى الله عليه وسلم ابا سدرهنا لم يكن بالجعد القطط ايتو دي شرح dengan ابا rambut baginda صلى الله عليه وسلم macam kita berjakab sebelum itu. Orang Afrika atau orang apa nama itu daripada orang Afrika, dia apa, rambut dia macam mana? Kata apa dalam bahasa Malaysia? Kerintik. Itu saya lupa itu. Kerintik. Orang yang macam Malaysia atau orang China atau itu, orang apa, lurus, rambut dia lurus. Itu Nabi SAW bukan macam tu. Bukan apa? Kerintik. Bukan kerintik. Kerintin. Bukan kerintin, bukan apa? Bukan lurus. Nabi SAW sederhana. Rambut dia apa? Rambut sederhana. Bakana ja'dan rajulan. Rajul itu kita kata bukan makna lelaki, tetapi rajul itu makna rambut dia, rambut baginda SAW banyak. Kadang-kadang kita tengok orang rambut sini banyak, sini kurang. Atau orang semua rambut semua ada tetapi kurang. Kata apa bahasa Malaysia? Kata apa? Rambut yang dalam bahasa Arab kata khafif. Bagaimana tak tebal, tak kuat. Tetapi Nabi SAW, rambut Nabi SAW bukan macam tu. Rambut Nabi SAW daripada sini sampai bawah semua sama, semua tebal, semua banyak. Lam yakun bil mutahham wala bil mukalfam. Al mutahham itu dia orang yang badan dia gumuk. Orang gumuk itu makna dia, kata apa dalam bahasa Arab? Mutahab. Makna badan dia, daging dia banyak. Daging dia apa? Daging dia banyak juga apa nama itu? Lemak itu juga banyak. Orang yang macam tu apa? Orang nama apa? Mutahab. Tetapi baginda SAW dia kata walam yakun bil mutahab. Baginda SAW bukan macam tu. Badan baginda SAW tak ada apa? Tak ada daging banyak, tak ada lemak banyak. ولا بالمكلثم. مكلثم itu muka dia apa nama, bulat. Muka dia bulat. Nabi SAW bukan juga, muka dia bukan bulat. Muka baginda SAW bukan bulat. وكان في وجهه تدور. Ada sikit bulat sikit, tetapi bukan bulat 100% ya.
Bukan bulat 100%. Bulat ada sikit dalam muka Nabi SAW bulat. Tetapi bukan apa? Bukan 100% bulat. Tak tahu kata apa dalam bahasa Malaysia. Kalau orang macam tu kata apa? Ha? Tak tahu. Orang Malaysia tak tahu juga. Ha. Kita syarahan itu kata apa? Dalam terjemah buku itu kata apa? Bujul. Ha? Bujul. Bujul. Ha. Bujul itu makna? Tidak bulat. Tidak bulat. Tidak bulat. Ha. Tidak bulat. kita nak kamera tengok dia. Dia asli macam telur. Itu dia baydawi kata dalam bahasa Arab. Mai itu saya itu kita saya tak tahu macam mana terjemah itu. Kita kalau tengok bulat apa nama itu telur itu atas ada bulat kan? Macam mula bulat, bawah juga macam tu. Tetapi tibi tinggi sikit. Kan? Bukan macam bulat. Tetapi boleh kita kata atas bawah bulat. Itu Nabi SAW macam tu. Dia kata sini, "Wala bil mukalsam wa kana fi wajhihi tadawwur." Makna mukalsam itu ya. Asal qasidah. Bini, kami استنى شويه ترى قصيده ماشي طيب استنى شويه اقعد هنا اقعد هنا استنى شويه اقرا قصيده اوكي بيتو dia bukan apa Nabi SAW bukan muka dia bukan apa bukan bulat bukan apa bukan panjang sederhana wa kana fi wajhi tadawwur ashra abyad mushrab ayatu yang kita bercakap tadi Nabi SAW putih tetapi muka dia bukan putih sangat macam orang putih tetapi dia masuk sekali dengan apa merah abyad mushrab bihimra makna ada sikit merah dalam muka baginda SAW ad'aj al'ainain ad'aj itu apa nama itu hitam yang ada dalam mata dia hitam sangat putih yang ada dalam mata dia putih sangat kadang-kadang kita tengok satu orang mata dia putih tetapi ada sekali merah sikit kan atau kuning sikit kalau orang sakit ya. Tetapi baginda SAW putih sangat hitam juga hitam sangat alas Ahdab al-ashfar itu buluh mata. Ini ahdab makna panjang. Panjang. Kalau orang jauh daripada baginda SAW, tengok baginda SAW, rasa Nabi SAW pakai apa? Apa kata apa dalam bahasa Malaysia? Celak itu. Kenapa dia rasa itu? Sebab buluh mata panjang. Buluh mata panjang. Ya. أهدب الأشفار جليل المشاش جليل المشاش والكتت أبا نما الكتت itu macam kita bercakap dalam hadis yang sana ضخم الكراديس itu معنى الكتت itu معنى tulang dia baginda SAW tulang yang apa yang besar أجرد أجرد معنى تنبت kalau ada تنبت dalam badan Nabi SAW tak ada rambut atau tak ada bulu, tengok cahaya keluar daripada tempat itu. Makna contohnya, Nabi SAW, janggut Nabi SAW macam ni, mula daripada sini. Daripada sini sampai atas, tak ada rambut, tak ada bulu, tak ada apa-apa. Sini ada cahaya. Sini tempat ini, tak ada rambut, ada cahaya. Itu makna ajrad. Tempat yang tak ada bulu atau tak ada rambut, tengok ada cahaya keluar daripada tempat itu. Sallallahu alaihi wasallam. Zu masruba. Masruba itu yang kita bercakap apa? Dalam hadis itu, rambut yang daripada sini sampai apa? Sampai busat. Itu rambut itu. Zu masruba. Makna dia ada masruba. Yang ada dalam hadis yang sana, tawilul masruba. Panjang. Mula daripada sini sampai sini sambung. Tak ada butung, tak ada apa-apa. Shathna al-kaffaini wal-qadamain. Itu yang kata dalam hadis sana. Apa nama? Tebal. Atau apa nama? Berat. Kuat. Tulang Nabi SAW. Iza mashiya taqalla'a. Itu yang kita bercakap tadi. Kalau Nabi SAW jalan macam mana? Jalan macam tu. Dia angkat kaki. Bukan jalan cucu tu lah. Dia angkat kaki. Ya? Mashiya taqallu'an ka'annama yanhattu min sabab. Macam dia turun daripada atas. Daripada bukit atau daripada apa-apa yang tinggi. Ha?
Wa idza iltafata iltafata jami'an. Itu penting sangat untuk orang Malaysia. Sebab itu sifat itu saya tengok tak ada di untuk antara orang Malaysia. Kalau orang bercakap dengan baginda SAW, orang belakang. Kemudian orang panggil Nabi SAW. Nabi SAW, kita kalau biasa tengok macam mana? Nah itu tengok cik zaman ni macam mana? Ah, tengok macam tu. Tetapi Nabi SAW bukan macam tu. Nabi SAW buat macam tu. Ya, macam tu. Itu maksud iltafata jami'an. Dia semua badan Nabi SAW pusing. Itu tanda untuk apa? Hormat orang yang hadapan kita. Tetapi kadang-kadang di Malaysia banyak macam tu. Kita nak bercakap dengan orang, dia tak nampak. Tak nampak. Dia, kita bercakap sebab tu dia jawab kita. Tak nampak apa yang orang bercakap dengan dia, dia tak nampak dia. Ini tak baik, sifat tak baik. Tetapi Nabi SAW, kalau orang panggil baginda SAW, dia buat apa? Nabi SAW pusing semua. Semua badan dia pusing. Itu tanda untuk apa? Untuk hormat orang itu yang dia bercakap. Iza iltafata, iltafata jami'an. Baina katifaihi khatamun nubuwa. Di antara bahu Nabi SAW ada apa? Khatamun nubuwa. Khatamun nubuwa. Itu cub. Itu ada untuk semua Nabi. Allah SWT buat di antara sini, tempat yang sini itu ada apa? Khatamun nubuwa. Wa huwa khatamun nabiyyin. Dia Sayyidina Ali kata itu Nabi SAW itu akhir Nabi. Tak ada Nabi belakang Sayyidina Nabi SAW. Ajwadun nasi sadran. Ajwadun nasi sadran bermakna dia apa? Nabi SAW macam yang yang kata apa? Siapa kata itu hadis yang lain kata. Makna maksud dia keluar banyak sadaqah. Keluar banyak sadaqah. Banyak duit. Wa asdaqun nasi lahjah. Lahjah itu makna Nabi SAW paling fasih. Tak ada orang lagi fasih daripada baginda SAW. Wa asdaqun nasi lahjah. Sebab itu kata asdaqu man nataqa bil arabiyyati Rasulullah SAW. Orang yang terbandai berjakap bahasa Arab itu adalah baginda SAW. Tak ada orang lagi bandai daripada Nabi SAW. Asdaqun nasi lahjatan wa alyanahum arikatan. Alyanahum makna apa nama itu? Senang kita duduk bersama Nabi SAW. Arika itu makna orang bukan mutakabbir. Tak ada apa sifat apa nama? Sungguh. Takabbur. Apa? Sombong. Tak ada dalam sifat baginda SAW sifat sombong itu. Dia kalau ada orang nak duduk dengan dia, walau orang yang fakir, orang yang biasa, orang itu Nabi SAW duduk bersama dia. Tak ada masalah. Orang kutur, orang apa-apa, Nabi SAW duduk dengan dia, makan dengan dia. Kalau tengok dia, Nabi SAW rendah diri. Sallallahu alaihi wasallam. Wa alyanahum arikatan wa akramahum ishratan. Akramahum ishrat makna kalau orang yang duduk bersama Nabi SAW macam isteri itu, keluarga itu, Nabi SAW dekat sangat. Orang yang mulia kalau apa duduk dengan macam hadis yang Nabi SAW kata, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Orang yang terbaik di antara kamu, orang yang buat baik di antara keluarga dia. Kadang-kadang kita tengok satu orang di antara kawan dia, masya Allah, gelak, main itu. Awal masuk rumah, tengok muka lain sudah masuk. Ini orang yang macam tu, ini tak baik, orang tak baik. Tetapi mesti kita, waktu kita dalam rumah kita, orang yang apa? Habis lupa. Sebelum itu saya ada satu orang. Perempuan itu ustazah. Suami dia orang biasa. Sebab itu perempuan itu, dua-dua belajar dengan saya. Suami dia, apa nama itu, perempuan itu, kadang-kadangnya, itu tak selalu, tapi kadang-kadang, dia bercakap dengan suami macam apa? Dia ustazah. Dia hafaz Quran. Dia lagi baik daripada dia. Orang itu kerja kilang. Laki itu kerja kilang. Perempuan ustazah. Sebab itu saya kata untuk dia, dia orang itu laki bercakap dengan saya. Tetapi perempuan itu tak tahu. Sebab itu saya bagi nasihat untuk perempuan. Saya tak kata lelaki kamu marah atau saya tak kata itu. Tapi saya bercakap nasihat biasa. Saya kata awal kamu masuk rumah, habis lupa kalimah ustazah itu. Kamu bukan ustazah, kamu fulana. Fulana itu makna kamu isteri untuk orang itu. Kadang-kadang kita masuk rumah, ingat saya ustazah tahu itu, habis bercakap dengan isteri macam tu. Itu tak baik, tak boleh. Habis kita sini ustaz. Mesti kamu hormat saya, saya hormat untuk kamu, itu ustaz, sini ilm. Tetapi di rumah, tak boleh saya macam saya duduk sini, macam saya duduk di rumah. Tak boleh macam tu, isteri saya marah, saya. Betul tak? Betul? Tak boleh, tetapi mesti lain.
Waktu saya itu Nabi SAW macam tu. Dan Nabi SAW, waktu Nabi SAW duduk di antara isteri-isteri dia, Sayyidah Aisyah, Sayyidah Saudah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah itu, bukan macam Nabi SAW duduk di antara sahabat dia. Sebab itu Sayyidina orang yang mai daripada Yaman itu, nama apa Sayyidina? Uwais. Sayyidina Uwais Al-Qarani. Waktu dia bi, Assalamualaikum. Buka pintu siapa? Sayyidah Aisyah. Dia tanya, siapa kamu? Dia kata saya Aisyah. Aisyah siapa? Isteri Nabi SAW. Dia kata kamu kenal? Kenal Nabi? Dia kata ini suami saya mesti kenal. Dia kata lah kamu tak kenal. Batu pusing balik. Ulama kata apa? Bagaimana isteri dia tak kenal? Dia kata ya betul tak kenal. Sebab kalau dia kenal, kalau dia tahu ini Rasulullah, tak boleh duduk dengan dia. Tak boleh tidur bersama dia. Tetapi dia tengok Nabi SAW itu apa? Itu suami. Tengok Nabi SAW itu orang yang sama dia. Itu sebab apa? Sebab ini kalimat itu. Alianahum arikatan wa akramahum ashiratan. Kalau orang duduk bersama dia, dia habis lupa. Nabi SAW bagi untuk dia tahu, saya orang macam kamu. Macam juga hadis yang Nabi SAW kata, innama ana ibnu mra'atin faqiratin kanat ta'kul al-qadid bi Makkah. Saya ana satu perempuan makan al-qadid. Al-qadid itu roti yang kasar di Makkah. Roti yang kasar itu tanda untuk orang fakir. Yang biasa, orang yang biasa makan roti apa? Roti baru keluar daripada apa? Daripada dapur. Baru keluar, panas, lembut itu dia makan. Itu tanda orang kaya. Tapi kalau orang fakir, dia buat apa? Dia ambil roti yang lama. Faitu Nabi SAW kata itu. Saya orang biasa. Itu tanda, itu maksud kalimah apa? Akramahum ashiratan. Semua orang yang duduk bersama Nabi SAW merasa Nabi SAW itu orang biasa. Man ra'ahu badahatan haba. Orang yang kali pertama tengok baginda SAW takut daripada Nabi SAW. Hibat untuk baginda SAW. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabba. Tetapi orang yang duduk bersama Nabi SAW, yang duduk lama dengan Nabi SAW, bercakap dengan Nabi SAW, mesti apa? Mesti cinta Nabi SAW. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabba. Yaqulu na'ituhu, makna Sayyidina Ali. Sayyidina Ali berkata, lam ara qablahu wa la ba'dahu mithlahu. Saya tak tengok seseorang sebelum Nabi SAW atau selepas Nabi SAW macam Nabi SAW. Makna apa? Maksud dia apa? Nabi SAW itu baling apa? Baling cantik, baling baik, baling sempurna. Semua sifat yang ada dalam Nabi SAW, sifat yang sempurna. Akhlak sempurna, muka yang sempurna, badan sempurna, semua sempurna. Faitu dia kata Sayyidina Ali kata apa? Tak ada orang sebelum Nabi atau selepas Nabi macam baginda SAW. Tak ada orang macam Nabi SAW. Alas, itu hadis yang 6. Kemudian insyaAllah nanti kita akan sambung hadis yang 7. Muhammad nak baca qasidah kan? Okey, jom. Baca qasidah apa? Baca apa? Yang nak ambil wudu Muhammad baca qasidah sikit. Terima kasih. Ini dengar satu qasidah dia baca di rumah. Sebab dia di sini mungkin takut sikit.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما واجعلنا من العلماء العاملين الهادين المهديين المهتدين واهدي بنا يا رب العالمين. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.